Disclaimer, we are not pro analytics in football, in movie, or even in game. We are just a normal student who likes to do some random shit, who likes to play video games, who likes to watch Netflix, and even who likes to watch sports. So yeah, enjoy this podcast. Nih, Milo ais bungkus, mangkuk satu. Okay guys, welcome to our first video for this channel and welcome to Borak Mamak Podcast. So this is our first video. Okay, my name is Amirul Derulo and my friend name is Just Carol. Carol? Carol Say je something? sial. Asal just Carol. Carol je. Carol. So gang, so Okay, Carol. Okay. So dalam video ni kita orang akan sembang podcast macam podcast biasa. Okay, kita sembang pasal bola, kita sembang pasal movie, kita sembang pasal teknologi, semua benda kita akan sembang dekat Borak Mamak Podcast. Okay, dalam podcast kita ada dua segmen, which is sembang outfield, di mana kita akan sembang pasal bola, tapi itu video nanti. Okay, the next one is 2am hangout. Okay, apa benda 2am hangout ni? Which is 2am hangout ni adalah segmen di mana kita orang akan bincang a variety of topics. Movie lah, teknologi lah, skandal lah, benda sana sini lah, semua benda kita sembang 2am and hangout. also 2am hangout ni, kenapa kita orang bagi nama 2am hangout ni sebab kita orang memang selalu pukul 2 pagi lah basically. Kita orang suka borak ramai tau. Kalau kat uni, kat mana-mana kita orang macam pukul 2 pagi ni confirm. Kalau kau tak tidur, kau akan borak dengan member kau. Borak kat mama, borak kat mana-mana lah. Yes. And also kenapa aku bagi nama show ni 2am hangout sebab dua orang, dua tu means dua orang. Aku dengan Rulo je akan apa tu, handle this show. And kalau show lain of course ada guest kan, tapi show ni kita orang dua je borak. Yeah, itu dia. Itu adalah 2am hangout. Okay, so Just Carol, apa topik kita hari ni? So for the first topic, kalau korang perasan lah baru-baru ni kan, Sony ada release dia PS5 punya controller baru. Kau rasa macam mana Rulo? Buruk ke? To be honest, bagi aku buruk. Disebabkan colour dia. Sebab kalau kita tengok dekat colour dia, dia colour putih, which is colour putih tu dia dominate the whole controller. So bagi aku sangat buruk. Dan sebab kita tahu kalau DualShock 1 PS1 punya dia colour kelabu. DualShock 2 sampailah ke DualShock 4 semua adalah colour hitam, which is the main colour for Sony PlayStation lah. So bila dia keluarkan DualShock 5 ni colour putih, aku macam bro, seriously colour ni? Tak ada colour lain ke? Colour hitam ke? Dan this is the first time Sony mengeluarkan satu controller dua colour, which is dekat bawah tu colour hitam and atas tu colour putih. So yeah, dia macam nak dekat Xbox punya colour pula. Xbox One aku punya controller ni. Tapi to be honest lah, bagi aku masa first release tu, aku tengok dekat gambar yang betul-betul release tu pukul 5 pagi tak silap tentu dulu. Ya kot, sebenarnya kita lah. Kita actually lambat sorry. Tapi masa aku first tengok tu macam tak ada buruk sangat, tak ada lawa sangat. It just warna putih tu dia terlampau kontras. Dan macam okay, first orang tengok PS5 controller baru ni, orang akan nampak first thing adalah warna putih tu. Kenapa putih? Sebab tu orang macam pelik. Orang macam what the fuck, asal putih dosa ni? Aku macam, to be honest, aku disappointed lah dengan Sony. Kau boleh kot letak colour hitam tu as the main colour untuk DualShock 5. Tapi aku tak tahu asal. Mungkin budak intern kot yang designkan DualShock 5 ni. Aku tak tahu. Bagi projek besar kau intern bapak jahat sia. Mana boleh tu macam tu. Kita expect tinggi. Tapi kan, fun fact, hari tu aku ada jumpa satu bukan fan page lah, macam fan art pasal PS5 punya controller yang baru ni. Diorang warna hitam and bawah tu ada logo Sony, yang which is the original Sony punya. Aku insert lah dalam podcast ni kan.
Tapi memang bagi aku this one is the better one lah, the perfect one untuk kalau korang nak, Yes. kalau kita sebagai as a PS4 lover, sebagai orang yang main Hmm. PS4 macam wish ni lawa gila tu. And to be honest ni 100% more lawa daripada the original punya picture. And ni kau dah cakap yang pasal PS1 punya Dah. alat dah. Bagi aku lawa gila sebab the PS logo tu dia ambil the first punya generation punya PS1. So bagi aku sangat sangat cool lah, sangat lawa. Lepas tu Okay. kalau korang perasan lah, yang PS5 pun dia dah keluarkan specs which is dia pasti pakai processor AMD, tapi yang one of the speciality AMD punya processor yang sekarang yang baru ni, diorang guna Ryzen, dia bukan guna Ryzen 3 yang baru, tapi diorang guna Ryzen yang third generation punya, which is sama level and sama laju dan power as a PC punya processor, which is quite good. Damn. Okay. Jadi, to be honest aku bukan seorang yang PC gamer. Which is aku tak ada PC pun. Okay. Maybe in future insyaAllah ada lah. But right now I don't have a PC. So aku just tahu like the basic punya spec. Macam RAM, pasal graphic card. Semua benda tu je lah. So bila orang sembang pasal apa, power hertz lah benda semua, so aku tak faham. But bila Carol cakap that spec untuk PS5, aku agak impresif lah sebab selalunya konsol ni dia tak sehebat PC sebab PC ni kau boleh upgrade macam-macam. So aku agak impresif lah PS5 dah standing dengan PC kan. So yeah, good job Sony. Tapi still lah, kalau kita nak beli PS5 pun, aku rasa tak ada masalah untuk this time lah, macam this era. Sebab kalau kita perasan kan, orang akan beli PS4 sebab benda tu boleh tahan lebih daripada 10 tahun kot. For now lah. Ya Kalau tu. dulu PS2 5 tahun lebih je. Tapi kalau kau tengok PS4 punya tahan, lama gak ah, nak dekat 10 tahun kan, Ya, tak silap. ya tu. Lama lah, serius lama. So in terms of quality, Sony still did a good job lah to be honest. Ya, tapi aku impresif apa yang Sony bagi kita for the PS5, which is dia bagi kita SSD tu. SSD, Yeah. yes, which is 100% lagi laju daripada HDD yang ada kat PS4 korang sekarang ni. And one thing, dia ada reverse compatibility dulu, tak silap aku. I don't know. Tapi ya, for sure dia boleh main PS4 punya games, sama macam PS4 boleh main PS3 punya games, tapi on certain je yang Sony cakap kat kita. And also kita boleh upgrade SSD dia by M.2 SSD je. Kalau korang tak tahu M.2 SSD is, kalau korang biasa tengok SSD, dia macam belah macam ni, macam HDD tapi kecil tau. Tapi kalau M.2 Okay. SSD ni, dia sama besar macam RAM. Kecil Oh. gila. And Sony bagi kita letak M.2 SSD dekat dalam kita punya sistem, which is aku aku macam wow, lagi senang lah kita nak tukar basically. Cuma leceh pun nak Faham, masukkan faham. soket mana je lah. And also Ya. grafik untuk PS5 yang paling latest is kita ada ray tracing tu. Ray tracing ni yang aku tahu sekarang ada dekat RTX je. Tak ada orang beli Yeah. RTX. Yes. Damn. RTX mahal kot. Wow. Kalau let's say lah, kalau Damn. PS5 keluar kan tahun ni, maybe bukan tahun ni lah, maybe dalam tahun depan ke 3 tahun depan ke, diorang mesti akan keluarkan dalam harga paling mahal lah, aku rasa 4,000 lah, 4,000 3,000. Alah, beli iPhone boleh takkan, 4,000. beli iPhone boleh takkan beli PS5, tak boleh. Damn. Okay, kita start menabung dia sekarang. So bagi aku Alright. memang PS5 dah sama level lah dengan PC sekarang. PC semua lah. Memang Faham, sama faham. level lah bagi aku. Sebab even PC boleh upgrade ke apa semua, but still PS4 yang lama tu, yang bertahun-tahun keluar, still boleh pakai game yang latest version yang diorang baru keluarkan. Okay, Faham, faham. cakap pasal PS button tadi, which is yang rasa macam PS1, PS2 yang lawa tu, aku rasa nostalgic tu. Nostalgic gila. Kan, rasa nostalgic kan. So next Sebab- topik kita pasal apa dulu? Dah lalang sebab pasal nostalgic ni. Okay, Carol, top 2 best nostalgic game untuk kau. Tak kisahlah PS2 ke, PC ke, Game Boy ke.
Okay, first aku dulu masa kecil, first konsol yang aku ada basically bukan konsol lah, macam benda yang aku boleh main lah is PS2. Aku dapat time tu masa aku umur darjah 5 tak silap. Tapi walaupun dah Bagus lambat, ni. dah lambat gak. Tapi masa tu aku appreciate gila lah sebab dapat konsol, kau daripada rumah boleh main game semua. And top 2 untuk aku, first aku bagi dekat Resident Evil 4 tu. The best. Right? Resident Evil The 4. best lah. Resident Evil yang paling aku rasa paling best. Sebab compare dengan Resident Evil 2, Resident Evil 3 yang remaster ni pun still Resident Evil 4 best gila. Sebab game dia pasal apa? Game dia pasal macam dia bukan zombie tau, tapi boleh cakap macam cannibalism ataupun uh, bukan rakyat, masyarakat kampung yang masyarakat rakyat masyarakat kampung yang dipossess oleh hantu lah. Aku boleh cakap macam tu lah. Faham. Dia rakyat lagi. Dia Masyarakat. masyarakat kampung yang aku boleh cakap scary gila babi lah. Kau masuk kampung tu dengan kabus, dengan apa semua. Kalau kau masuk kampung tu, first kau jumpa orang okay lah, kalau nak compare game macam ni, kau boleh tengok dekat Outlast tu. Outlast tu macam orang kampung Outlast tu. Yes, Outlast tu sama sia dia punya recipe yang dia masuk, enemy yang dia masuk dekat dalam game tu. Memang sama gila lah. And also kalau Resident Evil, of course lah, kau akan kenal Leon. And also masa aku main Resident Evil 4 tu, itu adalah first Resident Evil yang aku main. Resident Evil 2, Resident Evil 1 semua aku tak pernah main lagi lah masa tu. Aku main Resident Evil 4 tu, introduce karakter Leon. Dia lah karakter yang paling best lah untuk Resident Evil, no caps. Okay lah. Tak ada asal tapi Leon tu bagi aku the best character dalam Resident Evil lah. Hero lah. Okay. Alright. So next, of course lah, tak nak tipu lah game ni. Siapa tak main PS4 memang kau rugi lah. PS2 gila. PS4 pula, PS2. Kau memang hilang nikmat dunia lah. Which is Bully Scholarship Edition. Yeah boy. Bro, Tapi tak salah aku Bully ada 2 version kan? boleh ada 2 version for Xbox dengan PS2. Tapi yang Xbox ni dia sama dengan PC punya version, which is dia ada side mission. Side mission tu subjek lebih lah, tambahan lah. Subjek lebih, which is biologi ke, which is kau kena bedah katak. And satu lagi subjek geografi Geografi dengan fotografi tu salah aku. Dua tu tak salah aku lah. Dekat dalam PS2 tak ada. Fotografi ada sebab aku ingat kita kena tak gambar geng-geng budak bike tu. Oh yeah, aku tak ingat tu. Tapi ada. karakter yang paling aku minat gila babi lah dekat Bully, Russell. Bapak Oh, budak tu Russell. besar sial. Kau gila apa? Kau nak lawan Betul, budak tu? Budak tu the first boss lah yang kita akan lawan kan. To be honest, the first lah. And then end up Russell tu team up dengan kita nak kalahkan kaum baik kita. Nama dia Billy kan tak silap. Ya kot Billy tak salah aku. Dah somewhere lah, ada lah Betul. Mamat tu kan, yang kerek babi, yang mula-mula cakap kawan tapi last sekali tengah belakang. Macam korang lah kena. Aduh, Millennials 2020. So, kalau macam kau macam mana dulu? Kau rasa game apa yang buat kau nostalgic sangat nak main game? Kalau aku ada PS2 ni, quite dah lama gak time aku 6 tahun, which is time 2007. And at that time aku tak tahu apa-apa pasal PS2 ni. Dan aku tahu PS2 ni mahal lah dulu. So game first yang aku memang recommend untuk korang, recommend apa? Game PS2 yang memang aku akan teringat sampai sekarang adalah game Sims 2. Sims 2 ni ada 2 version, which is dekat PC dengan dekat PS2 konsol. Untuk PS2 ni dia punya version dia agak dia tak sekompleks macam Sims 2 untuk PC. Which is kat Sims 2 PC kau ada banyak mission, kau boleh buat rumah sampai 2, 3, 4 tingkat. Tapi untuk Sims 2 kat PS2 kau just boleh buat rumah satu tingkat, and dia punya mission tak ingat lah banyak tak, sebab aku dah lama lah tak main Sims 2 ni. So Sims 2. Dulu Sims 2 ni orang tak main mission pun, orang just beli game tu sebab game murah kan, RM5 je kan, game cerita rempak. Beli game tu just buat rumah, buat family, jaga anak, jaga semua benda. It's quite fun lah. Tak silap aku, Sims tu ni dia ada banyak version kan, macam banyak variety lah kan.
Yes, that dia Sims 2 Castaway, which is kau kat pulau, out of nowhere kau kat pulau, and then kau kena like bina community kat situ lah. Banyak lah Sims 2 punya ni, punya apa panggil lah, punya version. Tapi Hmm. aku cakap yang Sims 2 yang aku nak main ni adalah Sims 2 yang the original punya version lah. Which is the OG one lah. Alright. Serius OG. Okay. Tu game first yang aku akan teringat masa PS2. Game second adalah game FIFA Street. Of course. FIFA Street semua lelaki pernah main. You know Acaca Ronaldinho kat court futsal. And game tu uh, apa nak cakap lah. Uh, sekejap saya cakap apa. Aduh. Okay, FIFA Street dekat PS2 ni dia ada 3 version, which is FIFA Street 1, FIFA Street 2 dan FIFA Street 3. 4 dengan 5 untuk Xbox dengan PS3 saja. So, you know, dulu main game FIFA Street ni apa buat skill Panama dah, Rainbow dah. Itu kau buat skill semata-mata untuk penuhkan bar yang korang ada tu. And then bila bar tu dah penuh, you know, buat shoot super power lah, benda lah. Tak logik Tapi tu. Tapi EA kan, nah, kita nak expect apa. EA kan, kita nak expect apa. Tapi itu lah, game tu apa yang aku kurang sikit adalah dia tak macam FIFA Street 4 dengan 5 lah, which is bukan grafik. Tapi sebab 4 dengan 5 kau boleh pilih club tau, macam Chelsea ke MU ke. Tapi untuk FIFA Street 3 kau tak boleh pilih club, kau just boleh pilih negara je. Macam Brazil ke Portugal ke, kau pilih lah mana. Tu adalah kekurangannya lah. Tapi still FIFA Street you ada OG one man. Kalau kau cakap pasal game nostalgic kan, macam mana kalau Hmm. game baru? Okay, game baru of course untuk PS4. Aku akan recommend kat korang untuk beli game The Last of Us, which is game ni menang the best game of the year untuk tahun 2013. And the story is about Joel, which is our main character lelaki. Kita kena guide budak ni, which is nama Ellie, balik kepada team lama dia, which is Team Firefly. So the process untuk pergi ke point A ke point B tu sangat-sangat susah, which is kau kena fight dengan zombie lah, kau kena fight dengan manusia-manusia yang tak bertamadun lah, banyak lah. Baru game tu serious best. And the reason why kenapa aku terdetik untuk beli game tu adalah sebab aku tengok PewDiePie main. Aku tengok PewDiePie main game tu, aku macam wow, serious game ni bila aku dapat PS4 aku nak beli. Sebab time tu aku tengok PewDiePie main time 2013 lah, which is time The Last of Us keluar tu. And time 2013 aku tak ada lagi PS4 ke PS3 ke apa. Sebab The Last of Us ni dia tak keluar untuk PS4, dia keluar untuk PS3. And then dia di remastered kan untuk PS4. So aku ada PS4 time aku form 2 2015. And bila dapat PS4 tu aku tunggu like about a month ke 2 months macam tu lah untuk dapat duit. Aku terus beli The Last of Us. So yeah, itulah The Last of Us, game yang aku recommend lah untuk korang. The second game is GTA 5, of course. Game GTA 5 ni adalah the first game aku beli untuk PS4. Sebab kalau aku beli game macam FIFA ke apa, kau bosan tau. Mesti setiap hari kau akan main game sama. So bila kau beli game GTA 5 ni, bila dah habis mission, kau still boleh enjoy lagi game tu. Macam kau buat free roam ke, kau main GTA online ke. Sebab sekarang ni GTA online dia still hype lagi, right? Dia tak mati. Dia tak Ya dead lagi, dia tu, online dia server dah tu. berapa tahun bai. Dia punya server still hidup gila lah. Macam still Ya tu. streamer main, orang Malaysia main, even kira-kira worldwide lah, still hidup lagi lah. Yes. And aku pernah ingat lagi aku pernah main dengan budak Singapore and budak US duduk Las Vegas. Tak tahu lah budak US tu kencing ke apa. Tapi yes, it's quite fun lah. Sebab Rockstar pun banyak lagi buat update baru lah untuk GTA Online. So aku macam bagus lah, okay lah. Karen, what is your Uh, choices? okay, so kalau aku rasa macam aku dapat lah, to be honest lah, aku dulu tak ada orang senang sangat. Tapi masa first time aku dapat PS4 tu, aku guna duit aku sendiri lah. Masa zaman sekolah kan,
first game yang aku beli masa aku dengan PS4 bukan GTA, bukan game bola, bukan game apa, tapi game nama satu game Wolfenstein. Oh, yang Wolfenstein ni berang-berang tu. game perang-perang dia macam basically pasal Nazi lah. Tapi aku tak ingat Wolfenstein berapa, tak silap aku Wolfenstein 2. And game tu impressive gila lah. Tapi dia bukanlah top 2 list yang aku rasa paling best lah. Tapi kalau game yang paling best ni, aku rasa for PS4 is number one. Of course, bukan number one lah. Yang sebelum number one is Infamous Second Son. Oh, Infamous Second Son. Okay, I Yes, know. that game is, tak ada aku nak cakap the best one, but Sony one of the best yang masa awal-awal PS4 keluar. Kalau korang Faham? pernah main game tu, memang ada uh, this one character, memang aku tak ingat nama dia apa, tapi kita ada 3 power lah. And first consider macam api, ash, something like that. Dia macam And merah kan. yeah, the second one is kita boleh lari laju, and the third one is kita boleh terbang, and kita ada like video game punya power lah, macam virtual sting something lah. And one of the memories yang aku ingat pasal Infamous Second Son ni is actually dulu masa aku habis game Wolfenstein tu, aku tak ada duit lagi tau. Biasa lah broke, sebab baru habis beli game PS4, baru beli PS4 apa semua, tak ada duit. Time tu sekolah lagi. And aku contact Kau ni PS4 kan aku beli kat Loyat tu. Aku tak ingat Loyat. nama kedai apa, tapi ada satu anti Cina ni dia jual lah. Dia bukan anti Cina yang jual gerai kat tepi jalan tu kan. Dia cakap, Nik nak PS4. Dia satu kedai dekat Loyat lah. Macam dia beside, yang aku ingat is beside escalator lah. Okay, back to our story. Masa tu aku tak ada duit lagi kan. So aku contact this one friend, nama dia Ami Syam. Aku tak tahu kalau kau tengok tak podcast ni, tapi kalau kau tengok aku memang thanks gila babi tu kau. Kalau tak aku rasa aku tak dapat main game tu. And masa tu aku minta game kat dia, dia cakap, "Oh, okay, main lah." Aku main lah. Which is time tu memang first aku punya impression macam, wow, ni PS4 macam ni game PS4 yang aku tunggu lama-lama kumpul duit nak main. Macam memang impressive lah. Ya, memang best gila lah. Balik gila babi. Aku kena thanks gila kat Amir sebab dia bagi aku game tu. Shout out to Amir lah kalau dia tengok. Okay, the next thing is the next game yang aku rasa paling best lah bagi aku selama aku main PS4. List ni aku tak ada lah macam bias ke apa, tapi game ni aku tak tahu kenapa dia special sangat, which is Uncharted 4. Game tu grafik masa tu lah, zaman dia memang the best grafik yang akan ada dekat dalam game. Game itu memang the best grafik. Dia punya scenery memang lawa gila tu. Aku macam tak boleh tipu lah. Game dia memang best lah. Plus storyline dia memang best gila babi. Dia punya gameplay, action dia memang top notch lah bagi aku. Cara tembak, physical dia semua. And plot dia tak silap aku, last kena tikam belakang tak silap aku dengan abang dia dulu. Apa kasi spoiler Isal? Tak, sorry tu bukan spoiler lah, tapi aku just nak bagi viewers kita tengok, bukan tengok I mean like tahu apa itu lah. Sorry tu kalau spoil, but kalau korang tak pernah main, korang kena main. Tapi aku rasa majority mesti korang dah pernah main kot, sebab game tu best juga. Kalau korang tak main lagi, korang terlepas satu nikmat dunia ke? Ya doh, macam kau tak main Bully lah. Bully tu macam one of the best, yang nikmat dunia yang kau tak dapat rasa kalau kau tak main. Tapi tak ada di game Uncharted 4 ni, tak ada se-OG tak ada se-OG macam Bully. Ya. But apa yang aku cakap, kalau korang tak main, ya, by the way by the way, game Uncharted 4 tu dia ada mention Malaysia pak. Yes, bangga sikit jadi dia rakyat Malaysia. Mention Malaysia baik. Kita sebagai rakyat Malaysia mesti bangga. Kena bangga lah. Kita kena dapat game international tu. Even though sekejap ke, even though game tu bukan develop kat Malaysia ke benda ke, still nama kita dekat mata dunia tu. Yeah boy. Babi aku kasih ayat BM karangan ni sir. Tapi still lah, aku wondering juga tu, kalau kau perasan tak, negara lain dah develop game tau. Kenapa Malaysia ni yang kita boleh cakap teknologi kita maju and kita punya creativity orang-orang kita memang banyak gila, kenapa kita still tak pernah produce game untuk PS4 atau apa-apa lah? Siapa cakap kita tak pernah produce? Kita ada game UPP ni weh. Tak ada lah. Tak, maksud aku okay, kita ada some game yang Malaysia tolong buat, company Malaysia tolong buat, which is tak selalu game Last of Us tu.
Last of Us, Uncharted 4, Aku sure diorang ni tolong. I mean like tolong in terms of find tak awak in terms of apa, tapi ada some company yang tolong this company untuk buat game tu, which is Malaysia ada campur tangan juga ah. involvement Ni sikit yang lah. Final Fantasy Final apa game Fantasy RPG tu. yang the Ha. latest one ke or what? Sebab kau perasan dekat Final Fantasy tu, dia ada satu scene tu ada mamak ni jual roti canai tau. So dia tanya what is this? This is, dia kata this is roti canai from Malaysia. So dekat situ company-company Malaysia meletakkan elemen-elemen Malaysia lah. Elemen-elemen Ah, culture Malaysia lah dalam game. Dekat ni itu saja. Okay. So aku sangat berterima kasih kat korang kalau korang masih dengar sampai dah berapa minit lah Kirul? dalam 40 tak sampai 30 minutes lah basically. 30 minit macam tu kan. Okay, so aku sangat appreciate kat korang. Okay, mendengar sembang-sembang kita orang dah, walaupun dah berapa minit dah kita orang punya video So yeah, I hope you guys enjoy this podcast. Okay, this is our first time buat podcast. So Aku sama tu first time kau saya. this is Kero punya first time juga. And by the way, this is Kero punya first time buat video kat YouTube, okay? Unless like me, aku dah banyak dah buat video kat YouTube, so aku macam Tak kekok ah. biasa juga, tak kekok But still, untuk podcast punya terms, kekok juga So yeah, I hope you guys enjoy this podcast. Comment dekat bawah apa yang korang rasa kita orang patut improve. And yeah, jangan lupa subscribe, Yes guys. like video ni. Thank you for Dan dengar kita orang punya mumbling sampah ni sampai 30 minit. Aku tak tahu apa kita orang borak ni tadi. So, yeah. aku nak thanks from all support semua kawan kita orang, dan also dulu sebab plan ni memang datang dari otak aku, random gila tiba-tiba nak buat time MCO ni. And kalau korang nak lagi banyak video, aku suggest korang untuk subscribe and ring the bell notification. And make sure subscribe dan share kat semua orang yang Borak Mama is exist. Yes. Okay. Thank you guys for See you watching. guys. See you guys in the next video.